Salar. Sabar, kita fokus. Jangan panik, sabar lagi. Nikmati saja, nikmati. Sabar, satu, dua, tiga. Sabar. Bola ke saya. Yakin, naik. Sabar. Fokus. Kamchan Gorontalo. Sabar, kiri lagi. Ajar. Jangan
Ayo terus perasaan. Oke. Sabar. Lihat bola. Naik. Naik. Lihat bola. Sabar. Raplin. Selamat lagi. Sabar lagi ya, sabar lagi. Sudah pintar, curia konsisten terus. Tetap konsisten. Tiga. Kiri, naik. Tiga. Fokus. Abus. Abus. Itu tangan yang sudah. Semi apa? Gol, gol.